harga jualan. Harga jualan daripada pejabat tanah kepada company mahkamah Sdn Bhd adalah per square feet ringgit Malaysia 68. Harga pasaran here at least 250. Lebih lah. I don't know, okay. At least 250. But pejabat tanah jual kepada syarikat mahkamah Sdn Bhd hanya 68 per square feet. Siapa pihak ini mahkamah Sdn Bhd? Siapa? Dia milik UMNO. Okay, dari UMNO. Jadi, who is accountable? Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Ali Hamsa, he is accountable because Federal Territory Land Office is under him. So he is the one who should explain to the rakyat mengapa dia benarkan tanah seluas 80 acre ini dan almost half of it kolam air dibeli grant dan dijual kepada sebuah syarikat dimiliki UMNO. Lepas tu flip. Kalau syarikat miliki UMNO itu kata dia nak buat rumah week ke, public housing, rumah kos rendah untuk rakyat, mungkin kita boleh terima. Tapi tiada. Dapat aja tanah, jual. Jual kepada pemaju swasta. Ini semua perkara yang tidak betul. Jadi saya nak Ali Hamsa memperjelaskan mengapa dia membenarkan perkara begitu.